Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua apa khabar calon-calon SPM right selamat datang ke kelas sejarah bersama cikgu Adis dan untuk kesekian kalinya cikgu sambung semula video-video yang seterusnya dan pada kali ini kita bincangkan tentang uh, bagaimanakah cara untuk menguasai fakta yes, dalam uh, uh, kurikulum sejarah kita right melalui dengan cara yang paling mudah melalui kaedah 1T5F. Baik, right. sebelum ini cikgu dah uh, beritahu apakah yang dimaksudkan dengan kaedah 1T5F. 1T5F maksudnya satu tajuk 5 fakta. Right. Calon-calon kalau nak belajar dengan cara yang betul, tajuk dalam satu-satu tajuk tu, calon pilih lima fakta yang terbaik yang boleh calon ingat. Kenapa lima calon? Sebab lima fakta ini, calon dah dapat lima markah. Dan untuk dapat markah yang seterusnya, calon carilah huraian dan contohnya. Right. Kenapa uh, cikgu katakan ini sangat penting? Kerana uh, mengikut pengalaman cikgu uh, berseminar ke seluruh, uh, uh, ke seluruh Malaysia pada tahun-tahun lepas, cikgu dapati bahawa kelemahan calon yang paling utama ialah tak ingat fakta. Tak ingat fakta sebab apa? Kata mereka, cikgu fakta tu banyak sangatlah dalam buku teks tu. Ha, Ni dah lah dia bagaimana cara mudah untuk mengingat fakta. Baiklah, sebelum cikgu teruskan, cikgu uh, inginkan kerjasama daripada semua, sila klik button subscribe di bawah untuk membantu cikgu uh, meneruskan video-video yang seterusnya. Baiklah. Sila bersedia dengan pensel dan kertas, kita teruskan dengan bab satu tajuk empat yang terakhir sekali ya. Bab satu tingkatan empat yang terakhir yang cikgu jangkakan panas tahun ini iaitu tamadun huang ho. Tamadun huang ho ni sangat liat untuk keluar ya beberapa tahun sebelum ini. Ya, dah lama tak keluar ni tamadun huang ho. Baik. Bila cikgu sebut tamadun Mangho, apakah yang terlintas dalam fikiran calon? Tembok Besar China? No, Tembok Besar China berada di tajuk bab 2 Peningkatan tamadun dalam sains dan teknologi seni bina, ya. Right. Seterusnya, Apakah yang terlintas fakta-fakta penting lima fakta penting dalam tamadun Wang Ho yang cikgu pilih right ini dia. Fakta yang pertama cikgu pilih lembah Wang Ho. Yang kedua bandar Anyang. Yang ketiga aa, fakta yang ketiga ialah dinasti. Fakta keempat agama dan kepercayaan. Fakta kelima ialah sumbangan tamadun Wang Ho. Ingat. Lembah Wang Ho, Bandar Anyang, Dinasti, Agama Kepercayaan, Sumbangan. Ingat tu, lima fakta tamadun Wang Ho. Baiklah, kita teruskan dengan fakta... Oh, ya. Yeah. Cikgu lupa. Right. Bagaimanakah cara untuk calon menulis uh, esay? Ah, ha, tulislah sama ada fakta ayat lengkap ataupun fakta huraian contoh yang cikgu dah ajar di sekolah masing-masing kan. Jangan lupa. Ini kelemahan calon yang paling ketara. Bila musim exam dah lupa semua apa yang cikgu dah bagi tahu. Ingat formula esei, fakta ayat lengkap ini untuk mereka yang tak mahir bina ayat. Mereka yang mahir bina ayat gunakan fakta huraian contoh okay, untuk mengurai right. seterusnya kita pergi pada fakta yang pertama iaitu lembah wangkor, apa istimewanya lembah wangkor kepada tamadun wangho calon ha, kita tengok apa istimewanya right. Lembah Wangho ini dikenal sebagai Lembah Sungai Kuning. Sungai Wangho tu maksudnya Sungai Kuning. Soalan ada juga tanya Wangho, soalan ada tanya Sungai Kuning. So uh, calon jangan confuse. Semuanya sama saja nama saja yang berbeza. Right? Disaliri Sungai Wangho. Maksudnya Lembah ini disaliri oleh Sungai yang bernama Sungai Wangho. Di lembah sungai ini tanahnya subur. Kalau tanahnya subur, ia mampu menarik penduduk nomad. Apa itu penduduk nomad, calon? Nomad maksudnya ialah pen, uh, uh, penduduk yang berpindah randah berdasarkan kepada uh, alam sekitar dia. Kalau alam sekitar dia tak sesuai dah dengan pertempatan So, maka dia pun berpindah ke kawasan yang lain dan mencari kawasan yang lain yang lebih sesuai. So, mereka inilah yang datang ke Lembah Sungai Huangho. Apa yang mereka buat? Mereka membina pertempatan. Maka, wujudlah tapak bampu. Ini soalan yang paling popular dalam objektif. Tapak bampu. Bampu ni nama tapak tu, ya. Okay. Tapak Bampo ini adalah uh, petempatan kekal yang pertama dalam tamadun Wang Ho iaitu petempatan awal dipanggil petempatan awal Bampo ya. Uh, kalau sekarang ini uh, dilihat berhampiran dengan bandar Sian moden. Hari inilah ya yeah? bandar Sian. Right. Apa yang ada dekat tamat, tap, uh, tapak Bampo ni? ada aktiviti pertanian. Siapa yang laksanakan aktiviti pertanian? Penduduk-penduduk tadilah yang laksanakan aktiviti pertanian, menternak binatang, mengumpul hasil hutan dan juga memburu. Kenapa mereka melakukan aktiviti ini? Untuk kelangsungan hidup mereka. Ya. Right, kesannya banyaklah bandar yang muncul. Okey, kita dah belajar sebelum ni dari kampung, uh, dari pertempatan kekal membentuk kampung, kampung membentuk bandar dan sebagainya. Right, muncullah contoh bandar yang paling popular ialah Anyang yang menjadi pusat dinasti Shang yang paling popular bandar Anyang. Right, calon uh, dapat ya, uh, Lembah Wangho. Fakta pertama Lembah Wangho. Yang paling terkenal uh, ialah lembah Wang Ho ni. Di sinilah bermulanya pembentukan tamadun Wang Ho. Kalau soalan tanya, inilah jawapan dia. Inilah huraiannya. Okey, kita teruskan dengan fakta yang kedua iaitu Bandar Anyang. Right, Bandar Anyang. Now, apa istimewanya Bandar Anyang dalam tamadun Wang Ho? Kita tengok apa istimewanya. Right. Bandar Anyang merupakan negara kota Huang Ho. Ya, yeah. terletak di tanah tinggi Sungai Huan. Okay. kalau tak ingat yang ni tak apalah. Baik, right. apa istimewanya Bandar Anyang ni? Dalam di Bandar Anyang ni ada istana, ada kuil dan pusat pentadbiran. Right. Ketua pemerintahnya ialah Raja Ha, dibantu oleh pembesar dan golongan agama yang tinggal di bandar. So, tiga golongan ini tinggal di bandar. Right. Di bandar-bandar Anyang ni ada tembok. Tembok ni macam uh, seperti yang cikgu nyatakan sebelum ni lah pagar lah kalau kita sekarang ni pagar rumah ya. Ha, tembok ni mungkin untuk ancaman keselamatan ya. Ha, untuk keselamatan dan sebagainya. Right. Ha, ni tujuan untuk menghalang pencerobohan musuh selepas itu dikelilingi kampung petani ya maksudnya di sekeliling bandar Anyang ini tinggalnya petani-petani ya okey jelas ya sekarang apakah bandar yang paling terkenal dalam negara sebagai negara kota Huangho bandar Anyang alright kita teruskan dengan fakta yang ketiga iaitu dinasti sekarang kita nak tahu apakah dinasti ya turun temurun yang menguasai pentadbiran tamadun Wangho. Dalam banyak-banyak dinasti, dinasti ini yang sangat popular. Wow, tinggi apa banyak huraian dia. Kenapa uh, banyak huraian dia ni? Sebab antara dua dinasti ini cikgu dapati yang sangat popular dalam soalan SPM kebelakangan ini, right? Um dinasti Shang dan juga dinasti Chao. Kalau so, kita pergi pada dinasti Shang dulu, melaksanakan pemerintahan beraja, pengganti raja dari saudara lelaki lebih muda atau anak lelaki raja. Maksudnya lelaki lah. Maksud perempuan tak boleh jadi okay. raja lah. Raja-raja ada kewibawaan politik. Apa maksud kewibawaan politik? Maksudnya uh, mutlak lah kuasanya ya. Um, tak perlu di Ragui kewibawaan dia, ha, tu maksudnya, okay. ekonomi sosial dan agama dia ada kewibawaan dalam aspek-aspek uh, ini, right? Kuasa raja dianggap mandat dari Tuhan. Oh, maksudnya tinggi darjat dia, ya yeah. mendapat mandat Tuhan berikan. Merusuki uh, raja-raja Huanghu Ho ni memerintah. So, raja tak perlu pengesahan politik. Pengesahan politik ni maksudnya rakyat dia tak perlu mempertikaikan dah. Ya, sebab mendapat mandat dari Tuhan. Okey. Sebab mereka dianggap dari keturunan pemerintah agama. Kalau dari pemerintah agama ni uh, tak boleh diragui lah ya kebolehan dia. Raja pula dibantu oleh golongan bangsawan dan pegawai kanan kerajaan. Okey, manakala di luar pusat pentadbiran iaitu di wilayah-wilayah ya pusat pentadbiran raja ada dengan pembesar-pembesar dia kemudian raja pula melantik a uh, uh, mentadbir uh, memberikan uh, kebenaran kepada uh, bangsawan untuk memerintah wilayah-wilayah ya uh, di wilayah tersebut bangsawan tu berhak membuat sistem pentadbiran sendiri Ha, okay. Mungkin dalam wilayah-wilayah yang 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 apa berbeza berbeza sistem pentadbiran dia mengikut cara mana bangsawan itu men Contohnya dari segi memungut cukai, dari segi pertahanan dan juga undang-undang ini dah, dinasti Shang. Right? Kita tengok pula apa bezanya dengan dinasti Shang yang memerintah. Haa, tak ada beza je sangat. Sebab apa? Dinasti Chow juga ikut sistem yang sama dengan dinasti Shang. Cuma yang berbeza uh, di bawah-bawah ni. Okey, kita tengok ya. Diuruskan pembesar feudal. Feudal ni yang lama-lamalah. Ya. Uh, bangsawan, okay, kerabat diraja dan okay. kemudian raja chow ni dibantu oleh ketua menteri ada enam badan yang menguruskan pentadbiran contoh dia uh, badan tentera badan pertanian badan upacara agama kerja awam hal-hal monarki hal-hal monarki ni hal-hal uh, dirajalah yang berkaitan dengan uh, dinasti right kemudian undang-undang Raja-raja Chao membahagikan pemilikan tanah kepada wilayah-wilayah. Ini untuk memudahkan pentadbiran ya. Kemudian dinasti Raja Chao ni melantik pembesar tempatan yang diikat dengan ikrar taat setia kepada pemerintahan Chao. Maksudnya antara uh, pemerintah antara um, pembesar dengan Raja Chao ni dia ada ikatan ya. Uh, Raja-raja Chao beri hadiah Uh, seperti kuda, senjata gangsa, hamba dan binatang Rakyat biasa tidak memiliki kuda Rakyat biasa tidak memiliki senjata gangsa, hamba dan binatang Hanya Hanya pembesar sahaja yang ada Mereka dapat hadiah daripada Raja-Raja Chow Dan sebagai balasan Apa yang perlu diberi oleh pembesar kepada Raja-Raja Chow? Ha. Mereka kena melindungi raja dan membantu tentera semasa perang. Right? Nah, ini ya, balasan sebagai balasan yang perlu diberi oleh pembesar kepada raja-raja Chow. Right. Pembesar juga menjadi ketua agama untuk upacara korban. Okey, di pembesar juga menjadi ketua agama untuk upacara korban. Ini panjang sikit huraian dia tapi depend pada apakah soalan tu nak sama ada dinasti Shang ke atau dinasti Zhou. Okey, calon faham ya? Baik, seterusnya kita teruskan dengan fakta yang keempat iaitu agama dan kepercayaan. Apakah agama tamadun Huang Ho? Apakah kepercayaan tamadun Huang Ho? Now, kita tengok ya. Right, masyarakat tamadun Huang Ho mengamalkan kepercayaan animisma ha ni dapat uh, apa tu animisma tu ha animisma percaya kepada bukit okey percaya kepada sungai dan semua itulah percaya-percaya tu de pula banyak tu. Ha, banyak tuhan ya yeah. okey masyarakat shang contohnya menyembah nenek moyang okey ini dia uh, dia punya nilah Okay, menyembah nenek moyang, dia sembah Tuhan syurga ataupun syanti, okay, sembah Tuhan bumi ataupun tu, sembah sungai, bukit dan gunung. Ini anemisma lah ni, ya, sembah sungai, bukit dan gunung ni sebab mereka percaya bahawa uh, sungai, bukit dan gunung ini memberi kesejahteraan kepada kehidupan mereka. Sebab itu mereka menyembah sungai, bukit dan gunung, right? Right, upacara sembah pula menggunakan muzik dan juga tarian sebagai uh, menyatakan rasa kesyukuran mereka uh, kepada kesejahteraan hidup mereka yang diberi oleh Sungai Bukit dan Gunung ini. Right, mereka juga me menjalankan upacara korban yang diketuai oleh Bomo. Uh, okay, korban ini korban manusia ya pada zaman dulu, ha, bukan korban uh, macam kita sekarang yang kita nampak ya kawan-kawan uh, Chinese kita uh, bila tiba masa ada kan uh, nanti kita bincang yang itu kemudian right banyak dijumpai tulang bidatang dan kulit kura-kura di Anyang ini untuk apa ni uh, sebab adanya tulang oracle inilah Okay. oracle ke oracle-nya ke uh, sebutlah macam mana pun asalkan bunyinya oracle right Okay. Digunakan untuk meramal sesuatu Sebab ini kepercayaan mereka Macam mana mereka buat? Bumuh letak tulang atas unggun api Hingga timbul rekahan Rekahan tu kulit kura-kura lah Contoh, bila merekah Kemudian rekahan itu ditafsir dan disabitkan dengan sesuatu kejadian. So, mereka meramalkanlah. Okey, kalau merekah sebelah kanan, apa maksudnya? Kalau merekah banyak sebelah kiri, apa maksudnya? So, kesan yang paling ketara, calon-calon tengok yang sekarang ni, muncul sistem tulisan awal di China. Ha, ingat, uh, tahu tak uh, tulisan uh, China macam mana? Dia macam rekahan tu kan? eh ha. rekahan tulang timbulkan idea untuk mencipta tulisan yang berbentuk ideogram simbol ya banyak gambar contoh gambar kanak-kanak bulan matahari dan sungai ini semua adalah antara agama dan kepercayaan yang diamalkan oleh masyarakat wang ho baiklah seterusnya Cikgu harap faham ya. Kalau tak faham nanti, uh, ada uh, komen, bahagian komen di bawah. Okey, tanya cikgu. Right, seterusnya kita pergi pada fakta yang kelima dari segi sumbangannya. Dari segi sumbangannya banyak, so cikgu agihkan kepada tiga aspek yang utama iaitu PES. P-nya ialah politik, E-nya ialah ekonomi. Snya ialah sosial. So kita tengok ya dalam aspek politik apa sumbangan tamadun wango? Sistem pemerintahan Cina kuno ya. Sistem pemerintahan Cina kuno. Kuno ni lah tradisional ya. Ya pemerintahan monarki. Ya. Raja terus-terusan -terus dinasti tu. Ya. Gelaran raja ditukar kepada maharaja. Maha tu maksudnya besar ya. Ha, lebih agung. Uh, konsep mandat dari syurga ya uh, ini semua fahamnya apa maksud mandat dari syurga bagi raja maksudnya ialah kalau uh, dalam pemerintahan seseorang raja tu uh, bumi wang ho tu aman damai maksudnya pemerintahan itu direstui oleh Tuhan kalau dalam pemerintahan sesuatu raja tu berlaku banyak bencana alam, gempa bumi, tak aman, penduduk pula kebuluran dan sebagainya. Maksudnya, pemerintahan raja tu tak direstui oleh Tuhan. So, sebab itu mereka bersilih ganti dinasti. Ya? Sebab itu mereka percaya kepada amalan putaran dinasti. Ha? kalau dinasti tu gagal untuk memerintah, so dinasti lain naik. Ha, inilah mengikut kepercayaan dia. Right, dari segi ekonomi, wujudnya sistem pengairan. Zaman Shang mementingkan pertanian, terusan dibina, right? Tujuannya untuk mengairi kawasan dan mengelak banjir. Right. Sistem pengairan ini diteruskan oleh Sheikh Wangti pada dinasti yang seterusnya iaitu dinasti Qin. Contoh Terusan dibina di Shezwan untuk pengairan. Ada teknologi pembajakan. Wah, zaman dulu dah ada. Mereka juga mencipta cangkul dan sabit untuk memudahkan kegunaan mereka di kawasan pertanian mereka. Mengguna batas tanaman. Teknologi telah mula berubah bagi menggantikan alat-alat pertanian dari kayu kepada, ber kepada besi. Ini teknologi ini, soalan ini sangat popular dalam uh, SPM. Right. Dari segi sosialnya pula kita lihat. Tulisan ideogram masih diguna sampai sekarang berkembang dan diguna oleh orang Korea dan Jepun. Sebab tu kalau calon-calon tengok tulisan orang Cina, orang Korea, orang Jepun dia lebih kurang sama aja. Okay. Dari segi kepercayaan mereka memuja Roh nenek moyang, unsur korban, ha, unsur korban. Kalau tadi cikgu kata korban manusia ya, sekarang ini diganti dengan makanan, duit kertas dan juga barangan perhiasan. Mereka percaya kepada konsep Yin dan Yang. Yin dan Yang tu kuasa aktif dan kuasa pasif. Yang mana satu? Ha, cuba terima balik ya, right? Juga feng shui. Hai, right. feng shui ni semua taulah letak kedudukan atur uh, atur uh, uh, kedudukan ya. Uh, sama ada uh, itu bagus ataupun tidak bagus, right. Sistem kalendar ada 30 hari sebulan. Okey, betul lah tu eh. Ada teknologi tu dia zaman dulu ya. Ada 360 hari setahun. Raja menggunakan kalendar bagi tujuan menentukan musim menuai dan menanam. Ha ini yang juga yang paling popular ni. Falsafah Perang Sanzu... Karyanya The Art of War... Okey, bicarakan selok-belok perang... Zaman dulu digunakan masa perang... Tapi sekarang digunakan dalam perniagaan... Karya The Art of War ni... Ya... Yeah? Alright... Itu sumbangan Tamadun Wangho... Yang paling popular dari aspek... Pes... Politik, ekonomi dan sosial... Okey... Tahan nafas, saya gue, ya. Okey, now... Calon faham yang semua ada lima fakta yang kita bincangkan. Right, apa itu fakta pertama calon? Ingat lagi tak? Fakta pertama ialah Lembah Wangho. Yang kedua Bandar Angyang. Yang ketiga dinasti. Ada berapa dinasti calon? Right, fakta keempat agama dan kepercayaan dan fakta kelima sumbangan. Ikut cikgu sekali, Lembah Wangho, Bandar Angyang, dinasti, agama, kepercayaan, sumbangan sekali lagi lembah wangho bandar anyang dinasti agama kepercayaan sumbangan itu dia right saya so, cikgu harapkan apa perkongsian cikgu hari ini mampu um, memberi idea kepada kepada calon bagaimana cara untuk mengingat fakta dengan cara yang mudah Okey, ingat sejarah ingat cikgu adis ulang lagi ingat sejarah Ingat cikgu Adis dan sebelum bersurai, jangan lupa sila klik button subscribe di bawah dan bantu cikgu untuk menghasilkan video-video cikgu yang seterusnya. Maka tamatlah empat tajuk penting dalam bab satu tingkatan empat. So, selamat berjaya. Bye-bye.